Hai, mari kita belajar matematik tahun 5 bersama Cikgu Mas Liza. Mari kita belajar, kita belajar sampai dapat. Belian secara kredit dan tunai, hmm, apa yang dimaksudkan ni Ha, mari cikgu tunjukkan kepada kamu dan cikgu jelaskan apa yang dimaksudkan tentang pembelian secara tunai dan kredit. Sebelum itu, mari cikgu tunjukkan sedikit situasi aa, rakan kamu dan ayahnya di sebuah kedai elektrik. Okey, mari kita tengok peristiwa yang terjadi semasa mereka berada di sana. Dialognya ya. Saya hendak membeli mesin penapis air berharga 4850 ini. Baik tuan, sila duduk dahulu. Tuan nak bayar dengan apa ya? Saya bayar dengan kad kredit. Kad kredit tu apa ayah? membuka kredit ialah satu kemudahan pinjaman yang diberikan oleh bank. Bank yang bayar harga mesin penapis itu tadi. Ayah tak perlu bawa wang tunai yang banyak. Oh, begitu. Sekarang ayah berhutang dengan bank. Ayah juga dikenakan faedah pinjaman dan perlu membayar balik dalam tempoh tertentu. Jika gagal, bank akan kenakan charge pembayaran lewat pula. Ha, baiklah murid-murid, biar Cikgu Mas Lisa terangkan dengan lebih lanjut lagi kepada Daniel dan kawan-kawannya tentang kredit dan juga hutang. Baiklah murid-murid, apakah itu kredit? Okey, kita tengok situasi ini ya. Okey, di kaunter pembayaran, juru jual dan pembeli. Hai puan, semuanya RM123.50. Puan nak bayar secara tunai atau kredit? Hai, saya nak bayar guna kad kredit ini. Terima kasih. Baiklah murid-murid, itu uh, situasi pembeli yang menggunakan kad kredit. Apa maksud kredit? Ya, kredit ialah pinjaman iaitu kemudahan menangguhkan pembayaran barangan yang dibeli atau sejumlah wang yang dipinjamkan oleh institusi keuangan. Hutang ialah pinjaman yang perlu dibayar oleh seseorang. Di sini situasinya ialah apabila pembeli ini membayar menggunakan kad kredit, dia telah menggunakan kemudahan pembayaran pinjaman. Jadi dia aa, kemudahan pinjaman ini dia tak bagi sekarang secara tunai kepada juru jual ini. Dia menggunakan kad kredit, maknanya dia akan menggunakan duit bank dahulu untuk bayarkan apa yang dia beli hari ini. Kemudian dia ada tempoh bayaran. Sekiranya dia lewat bayar dalam tempoh sebulan tu, okey, dikira sebagai hutang. Maknanya dia perlu uh, bayar juga, tapi ada dikenakan charge ataupun faedah, faedah, uh, faedah pinjaman. Jadi, ah bila kamu membeli menggunakan kad ni, ah jangan membeli sampai aa, beli macam-macam sampai aa, hutang kita banyak ya. Ha bahaya tu. Baiklah murid-murid, seterusnya apakah itu tunai? Okey, kita masih lagi lihat situasi di sebuah kaunter. Okey, nampak tak juru jual dan juga pembeli. Di tangan pembeli ni adalah uh, wang kertas. Apa khabar, Puan? Harga yang Puan beli ialah RM98.70. Puan nak bayar secara tunai atau kredit? Sehat. Saya nak bayar secara tunai. Ini duitnya. Oh, terima kasih puan. Sama-sama. Okey, maknanya dia bayar secara tunai. Apakah itu tunai? Okey, tunai ialah bayar dengan sejumlah wang pada ketika itu juga tidak menangguhkan bayaran maksudnya okey baiklah murid-murid jika kita bayar secara tunai kita menggunakan duit wang saku kita sendiri jadi kita tak berhutang dengan mana-mana institusi ataupun orang lain jadi ha bayar tunai adalah lebih baik daripada kita membayar secara kredit kalau kredit tadi apa kita berhutang Baiklah murid-murid, mari kita tengok perbandingan uh, di antara pembayaran secara tunai dan juga pembayaran secara kredit. Okey, ciri-ciri pembayaran secara tunai ialah Nombor satu, tidak berhutang. Yang kedua, tidak dikenakan faedah. Yang ketiga, membayar dengan harga yang asal yang keempat bayar penuh menggunakan wang tunai atau kad debit. Kad debit ini adalah kad uh, akaun kita sendiri. Bukan kita berhutang dengan bank. Kad debit ni maknanya akaun simpanan kita. Okey. Manakala pembelian secara kredit pula ciri-cirinya ialah yang pertama kita berhutang dengan siapa? institusi keuangan. Okey, yang kedua, ha, kita dikenakan faedah. Nombor tiga, membayar harga lebih daripada harga asal. Biasanya ada faedah sebab itulah kita bayar lebih daripada harga asal. Yang keempat, bayaran menggunakan kad kredit dan asuran secara bulanan. Okey, kad kredit ni bentuk kad ya. Dalam kad ni ada duit. Ha, jadi sama ini bentuk wang tunai. Yang ini kad kredit. Walaupun kita bayar pada juru jual. Tapi ada perbezaan di antara cara pembayarannya. Jadi yang mana satu lebih baik. Okey, kita perlu tengok situasi keadaan pada ketika itu kadang-kadang ada yang perlu bayar secara tunai kadang-kadang ada yang perlu bayar secara kad kredit ha, ini adalah untuk pengetahuan kamu apakah perbezaan di antara keduanya Baiklah murid-murid, jom kita nyanyi. Tajuk lagunya ialah Nak Buat Apa? Awak boleh ibas kod ini dan rujuk buku teks matematik tahun 5 muka surat 108. Mari kita nyanyi. Thank you. Yeay. Baiklah murid-murid, mari kita cuba buat latihan. Okey, mari kita cuba soalan ini. Latihan dalam buku teks matematik tahun 5 muka surat 109. Okey, soalan yang pertama. Okey, di sini ada simpanan, pelaburan, faedah mudah, faedah kompaun, kredit dan hutang. Se sebelah sini sejumlah wang yang diterima setelah seseorang menyimpan wang di bank dalam tempoh tertentu kemudahan menangguhkan pembayaran barangan yang dibeli atau sejumlah wang yang dipinjamkan oleh institusi, institusi keuangan. Wang yang disimpan atau dimasukkan dan digunakan apabila perlu. Wang yang digunakan untuk perniagaan tertentu yang memberi keuntungan. Pinjaman yang perlu dibayar oleh seseorang faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul setiap tahun. Ya, mana satu jawapannya? Okey, simpanan yang mana satu jawapannya? Ya, ini simpanan bermaksud wang yang disimpan atau dimasukkan dan digunakan apabila perlu. Pelaburan pula Ya, pelaburan wang yang digunakan untuk perniagaan tertentu yang memberi keuntungan. Apa faedah mudah pula? Ya, sejumlah wang yang diterima setelah seseorang menyimpan wang di bank dalam tempoh tertentu dipanggil faedah mudah. Okey, faedah compound, faedah yang diterima daripada wang simpanan dan faedah yang terkumpul setiap tahun. Okey, kredit ialah kemudahan menangguhkan pembayaran barangan yang dibeli atau sejumlah wang yang dipinjamkan oleh institusi keuangan. Dan akhir sekali, hutang tentulah pinjaman yang perlu dibayar oleh seseorang. Baiklah, murid-murid, kita tengok lagi soalan yang kedua. Okey, yang bahagian A ialah... Wixon boleh menyimpan dan mengeluarkan wangnya dengan mudah. Apakah jenis akaun Wixon? Apa ya? Ha, kat sini ada kata kunci. Ha, boleh mengeluarkan dengan mudah. Boleh mengeluarkan wang dengan mudah. Jadi, akaunnya ialah akaun simpanan. Baiklah, Soalan yang kedua, okey, untuk soalan B ialah Jack Deep menyimpan wang dan menerima keuntungan dalam bentuk dividen. Namakan jenis akaun Jack Deep. Jawapannya ialah, kalau kawan tengok kat sini, kata kuncinya ialah simpan wang dapat keuntungan. Ha, dalam bentuk dividen. Kalau dividen ni jawapannya ialah akaun pelaburan. Seterusnya, bahagian soalan C ialah Angelina tidak mengeluarkan wang simpanannya dalam tempoh 3 tahun. Namakan faedah yang diterima daripada wang simpanan yang tidak dikeluarkan. Kat sini ada tempoh. Apakah faedahnya itu? Ya, jawapannya ialah faedah compound. Baiklah murid-murid, hanya itu sahaja video kali ini. Terima kasih kerana sudi menonton hingga ke akhir video Cikgu dan jangan lupa kita akan jumpa lagi untuk video yang seterusnya. Bye.